Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika rabbil alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, ini adalah bacaan majlis kita yang pertama dalam pembacaan kitab Al-Ajwibah Al-Fadilah lil As'ilatil Asyarah Al-Kamilah lil Imam Abil Hasanat Muhammad Abdul Hayy Al-Laknawi Al-Hindi. Sebagai permulaan mungkin kita nak berbincang sedikit berkenaan dengan apa secara umum buku yang kita baca ni. Secara amnya buku ini adalah buku yang mengandungi jawaban daripada Al-Imam Muhammad Abdul Hayy Al-Laknawi berkenaan dengan 10 soalan yang ditanyakan oleh murid beliau di India berkenaan dengan ilmu hadis. Saya mendapati bahwa kandungan buku ini sangat baik dan juga memberikan banyak maklumat dan info yang diperlukan oleh seorang pengkaji hadis. Itu sebabnya saya sangat mencadangkan untuk buku ini dijadikan sebagai rujukan, dijadikan sebagai salah satu buku yang perlu dibaca oleh para peminat ilmu hadis di negara kita. Sedikit berkenaan dengan pengarang buku ini, yaitu Imam Muhammad Abdul Hayy Al-Laknawi. Beliau adalah seorang pakar hadis di India. Dan sebagaimana kita sama-sama ketahui bahwa ilmu hadis di India sejak abad ke-10 Hijrah mengalami kebangkitan yang sangat hebat apabila ilmu hadis mengalami kemunduran, bahkan hampir kepupusan di pelbagai negeri-negeri yang lain di seluruh negara Islam. Ilmu hadis berkembang sangat pesat di India. Dan para pengkaji mengatakan bahwa antara sebab berkembangnya ilmu hadis di India adalah karena tidak terlepas daripada pengaruh daripada murid-murid Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dan juga murid-murid Imam As-Sakhawi, juga murid Imam Zakaria Al-Ansari dan Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Mereka yang kemudian membawa ilmu hadis ke India dan alhamdulillah mendapat sambutan yang sangat menarik dari para ulama di India. Sebelum kedatangan para ulama ini, India seperti mana negeri-negeri yang lain, para ulama di tempat tersebut lebih memberikan perhatian kepada fiqh mazhab Hanafi dan juga kepada ilmu-ilmu ma'kulat, ilmu-ilmu berkaitan dengan usul, sastra, adab dan lain sebagainya. Akan tapi sejak abad ke-10 dengan izin Allah Subhanahu wa taala, apabila ilmu ini tidak lagi mendapat perhatian ramai para ulama di negeri-negeri yang lain termasuk di Mesir, termasuk di Syam dan Hijaz, ilmu hadis alhamdulillah berkembang di India dan mencapai kemuncaknya kira-kira pada abad ke-13 Hijrah. Yaitu apabila Syekh Waliullah Ad-Dihlawi kembali daripada Madinah, belajar daripada ulama hadis di Madinah, kemudian menyebarkan ilmu hadis di Delhi dan kemudian membentuk satu aliran kebangkitan ilmu hadis yang kesan dia sangat besar dan pengaruhnya menjangkau sangat luas hingga ke negeri kita ini, alhamdulillah. Nah, selepas kepergian Syekh Waliullah Dihlawi, ilmu hadis di India terbagi menjadi dua aliran yang sangat besar. Satu aliran memberikan perhatian kepada ilmu hadis begitu hebat dan berusaha untuk menghidupkan ijtihad. Dan aliran ini kemudian dikenali sebagai aliran Ahlul Hadis. Antara tokoh-tokohnya adalah Imam Siddiq Hasan Khan, kemudian ramai ulama lain seperti Bashir Sakhsawani dan lain sebagainya. Pada masa yang sama ada aliran lain yang juga memberikan perhatian ke dalam ilmu hadis sangat hebat,
namun mereka memiliki kecenderungan untuk mempertahankan tradisi bermazhab, terutama mazhab Hanafi. Dan aliran ini kemudian dikenali sebagai aliran Ahnaf. Dan antara tokoh-tokohnya adalah tokoh penulis buku ini yang kita bincangkan sekarang, yaitu Syekh Muhammad Abdul Hayy Al-Laknawi. Nah, secara umum kita boleh mengatakan bahwa Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi adalah seorang pakar hadis yang mempunyai aliran bermazhab. Bermakna walaupun beliau memberikan perhatian yang sangat hebat berkenaan dengan ilmu hadis dan terutama hadis ahkam, akan tapi beliau masih terikat kepada mazhab Hanafi sebagai rujukan utama beliau dalam dalam perbincangan fikih. Nah, walaupun begitu, Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi, beliau menunjukkan satu pemikiran yang berbeza daripada kebanyakan ulama fiqh, terutama fiqh Hanafi yang lain. Beliau walaupun masih berintisab kepada mazhab Hanafi, akan tapi beliau menunjukkan bahwa apabila berlaku pertentangan antara hadis dengan mazhab dan tidak boleh dicarikan jalan keluar untuk menjamak antara kedua-duanya, beliau sangat sering untuk mentarjih hadis daripada berbanding mazhab tersebut. Dan ini berlaku dalam banyak perkara, banyak isu, dan mungkin boleh nanti kita akan nampak dalam perbincangan kita apabila membincangkan kitab-kitab beliau. Nah, demikianlah sedikit berkenaan dengan buku ini dan berkenaan dengan Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi. Saya tak boleh berbincang terlalu banyak, mungkin karena masa yang terhad, dan saya rasa pun para tuan-tuan, para asatizah di luar sana boleh merujuk kepada riwayat hidup beliau. Tanpa membuang masa, mari kita baca buku Al-Ajwibah Al-Fadilah lil Asilah Al-Ashara Al-Kamilah. Dalam bagian pembukaan beliau mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Lakal hamdu ya man 'allamana ma lam na'lam. Ashhadu annaka la ilaha illa anta la syarika lak. Wa la dhidda laka wa la nidda lak. Wa la mithla laka fin nazmil ahkam. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul arabi wal ajam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. فيقول الراجي عفو ربه القوي أبو الحسنات محمد عبد الحي اللكنوي تجاوز الله عن ذنبه الجلي والخفي ابن مولانا عبد الحليم أدخله الله جنة نعيم. Ini adalah pembukaan Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi. Beliau nampak macam nak membuat satu susunan kalimat yang berima, ya, berakhir dengan kalimat-kalimat yang mungkin nampak macam agar mudah untuk dan agar senang untuk dibaca. Nama beliau mengatakan fayaqulu raji' fa rabbihil qawi Abdul Hasanat Muhammad Abdul Hayy Al-Laknawi. Saya terlupa tadi nak menyebutkan bahwa bagaimana Imam Abdul Hayy Al-Laknawi memulakan pengajian beliau. Secara amnya Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi, beliau memang berada dalam sebuah keluarga yang mencintai ilmu. Ayah beliau Syekh Abdul Halim Al-Laknawi adalah salah seorang ulama besar dalam keluarga yang disebut, dalam lingkungan sebuah keluarga yang disebut ulama Parangi Mahal. Dan banyak kajian ditulis oleh sarjana barat dan sarjana timur yang membincangkan kesan dan pengaruh, influence daripada keluarga ulama Parangi Mahal dalam perkembangan ilmu hadis dan ilmu fiqh secara umumnya di India. Antara lain Francis Robinson, antara orang yang paling banyak memberikan kajian dan perhatian terhadap ulama Parangi Mahal, menyebut bahwa kesan ulama daripada keluarga Parangi Mahal ini sangat banyak, akan tapi bagaimanapun pengaruh mereka sudah mulai hilang selepas kematian Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi. Boleh dikatakan bahwa Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi adalah silsilah terakhir daripada ulama Parangi Mahal yang memberikan kesan besar dalam perkembangan ilmu hadis di India. Beliau belajar daripada ayahnya Syekh Abdul Halim Al-Laknawi, dan selain itu dan secara umumnya beliau mengambil kebanyakan ilmunya daripada ayah sendiri.
Akan tapi tidak dinafikan bahwa Syekh Abdul Hai juga mengambil banyak ilmu daripada ramai ulama India lainnya. Dan dari segi periwayatan, beliau antara lain pergi ke Mekah dan ke Hijaz, berjumpa dengan ramai ulama dan mengambil ijazah daripada mufti Syafi'iyah yang ada di sana, yaitu Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dan ulama ini sangat terkenal sebagai ulama tradisional yang mempunyai banyak karya yang karya polemik yang berbincang tentang isu-isu mempertahankan tradisi daripada kritikan kalangan salafi. Nah, beliau melanjutkan, hadhihi risalatun mustamilatun ala mabahitha latifah wa ujalatun mutadammanah linafa'isa gharibah mutadamminatun lil ajwibah anil as'ilatil asyarah allati sa'alani anha ba'du afadilid dahr wa amathilil asr min baldatin ma'rufatin bilahur la zalat mahfuzatan anis syurur hina iqamati bi baldati Hyderabad min mamlakatid Dakan. Jadi kata Syekh Abdul Hai Al-Laknawi, buku ini adalah jawapan daripada 10 soalan yang diajukan oleh seorang ulama yang berasal dari negeri Lahore. Tengok, Masya Allah, para ulama kita, dari soalan, jawapan sudah boleh menjadi sebuah buku. Menunjukkan bahwa apabila mereka menjawab, jawapan itu adalah jawapan yang sudah dikaji, ditahqiq dengan sebenar-benarnya. Bukan keluar daripada pemikiran sendiri, akan tapi diusahakan memberikan satu jawapan yang lengkap dari semua aspek-aspeknya yang menyentuh pelbagai perkara yang mesti disentuh untuk memberikan gambaran konsepsi yang benar berkenaan dengan soalan tersebut. Dan soalan ini kemudian menghasilkan sebuah buku yang sekarang kita baca. Dan kalau kita nampak kandungan buku ini dari awal sampai akhir, saya sendiri merasakan satu perkara yang sangat hebat, ya, di mana Syekh Abdul Hai Al-Laknawi boleh menyebutkan pelbagai nukilan daripada kitab-kitab para ulama mutaakhirin yang sangat banyak untuk memberikan jawapan daripada soalan yang dibaca. Beliau mengatakan bahawa soalan ini ditanyakan oleh seorang ulama berasal daripada negeri Lahore. Hina iqamati fi baldati Hyderabad. Apabila saya tinggal di negeri Hyderabad. Dulu Syekh Abdul Hai Al-Laknawi menghabiskan masa yang cukup lama tinggal di Hyderabad untuk mengajar. Sebelum beliau beralih pindah ke negeri asalnya di Parangi Mahal. Nah, jadi apabila beliau berada di Hyderabad, datang soalan yang menanyakan beberapa soalan kepada beliau, la zala mahfuzan anil bid'ah wal fitan, katabtuha ala sabilil isti'jal. Kata Syekh Abdul Hai Al-Laknawi, beliau mengatakan saya tulis jawapan ni ala sabilil isti'jal, dengan terburu-buru. Maksudnya kalau dia punya masa yang lebih banyak lagi diberikan untuk menjawab soalan ini, tentu jawapannya lebih banyak lagi. Kita pun terkagum-kagum melihat jawapan yang ditulis secara isti'jal ini, apatah lagi kalau beliau punya masa cukup untuk menjawab soalan tersebut, mungkin kitab ini akan menjadi lebih besar lagi. Ma'a kasratil humum wal huqi asnafil malal wal ishtighali bi anwa'il ashghal. Jadi beliau mengatakan saya tulis ni dalam keadaan masa yang tergesa-gesa, juga dalam keadaan pemikiran yang tengah runsing dan banyak persoalan yang ada di kepala. Justru beliau seolah-olah nak beritahu kita bahawa kalau ada tak sempurna jawapan tersebut, tolong dimaklumi, diberikan uzur bahawa saya menulisnya pun dalam keadaan isti'jal. Tapi sekali lagi ini menunjukkan tawaduk beliau, pada masa yang sama menunjukkan bahawa keilmuan beliau begitu hebat, karena buku yang ditulis dalam keadaan seperti ini pun mengandungi banyak mutiara ilmu yang diiktiraf sebagai mutiara yang sangat berharga. Muqtasiran ala ma la budda minhu fil jawab, mutajanniban an haddil itnab, wa sammaituha al-ajwibatal fadilah lil as'ilatil asyarah al-kamilah. Liyakun al-ismu mukhbiran anil musamma wal lafzu munbi'an anil ma'na wallahu waliyut taufiq wa minhul hidayah ila sawa'it tariq. Ini adalah mukaddimah, dan kita masuk
kepada soalan yang pertama. As-su'alul awal fil isnad. Halil isnadu matlubun fid dini am la? Fa in ikhtira asy-syaqqu tsani fama ma'na qawli Ibn al-Mubarak al-isnadu min ad-din walau al-isnadu laqala man sya'a ma sya'a. Wa in ikhtira asy-syaqqu al-awwal fa hal huwa daruri fi jami'i ma yu'addu min ad-din am huwa makhsusun bil ba'd. Fa in kana makhsusan bil ba'd fala budda min tafsilil umuri allati la tahtaju ila al-isnad ma'a iqamati dalil ala istisna'ihi. Soalan yang pertama berkenaan dengan sanad. Jadi kita pahami soalan tersebut terlebih dahulu sebelum kita memahami jawaban daripada Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi. Beliau mengatakan halil isnadu matlubun fid dini amla. Soalannya adalah, adakah sanad matlub, diperlukan, suatu yang penting dalam agama kita, ataukah bukan, ataukah tidak? Jadi soalannya, isnad perlu atau tak? Sesuatu yang diperlukan dalam agama kita ataukah tidak? Fa in ikhtira asy-syaqqu tsani, kalau jawabannya adalah tidak, yaitu yang kedua, tidak, isnad tidak penting, fama ma'na qauli Ibn al-Mubarak al-isnadu min ad-din walau lal isnad laqala man sya'a ma sya'a. Kalau isnad itu tak penting dalam agama, apa makna ucapan Ibn al-Mubarak yang mengatakan bahwa isnad min ad-din, isnad adalah bagian daripada agama Islam. Sekiranya bukan sanad, maka setiap orang akan boleh cakap apa yang dia kehendaki. Wa in ikhtira asy-syaqqul awwal, kalau jawabannya adalah isnad memang penting dalam agama, fa hal huwa daruri fi jami'i ma yu'addu min ad-din? Adakah isnad sesuatu yang sangat penting, daruri, perkara yang diperlukan untuk semua yang berkenaan dengan agama? Ataukah huwa makhsus bil ba'd? Dia khas untuk sebagian daripada agama. Jadi kalau Tuan menjawab bahwa isnad itu bagian daripada agama, soalan yang berikutnya adalah, adakah semua bagian daripada agama perlukan isnad? Fiqh perlu isnad, tasawuf perlukan isnad misalkan, kemudian bukan cuma hadis, Quran pun perlukan isnad, dan nahwu perlukan isnad dan sebagainya. Jadi soalan dia, kalau isnad bagian daripada agama, adakah isnad ini diperlukan, perlu, wajib dimiliki dalam seluruh perkara yang berkaitan dengan agama, ataukah hanya sebagian saja? Jadi adakah semua perlu sanad ataukah sebagian saja perlu sanad? Fa in kana makhsusan bil ba'd fala budda bin tafsilil umur allati la tahtaju ila isnad. Kalau Tuan menjawab bahwa sanad diperlukan hanya untuk sebagian agama saja, sebagian urusan agama saja, maka perlu dijelaskan perkara apa saja yang perlukan sanad dan yang tidak diperlukan sanad. Ma'a iqamati dalil ala istisna'ihi, termasuk mesti disertai dengan dalil yang menunjukkan bahwa sebagian diperlukan dan sebagian lain tidak diperlukan. Jadi soalan secara ringkas adalah berkenaan dengan basic dalam ilmu hadis kita, yaitu berkenaan dengan kepentingan sanad dalam agama. Adakah sanad bagian penting daripada agama? Dan kalau dikatakan penting, adakah semua bagian daripada agama kita, perkara agama kita diperlukan sanad, ataukah sebagian diperlukan, sebagian tak diperlukan? Jadi beliau nak bertanya kepada Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi untuk menjelaskan perkara ini dengan teliti dan disertai dengan dalil-dalilnya. Jawaban daripada Imam Al-Laknawi. Al-jawab, al-isnadu matlubun fid din. Qad raghabat ilaihi a'immatus syar'il matin wa ja'aluhu min khasa'isi ummati sayyidil mursalin wa hakamu alaihi bikaunihi sunnatan min sunanid din. Beliau menjawab, al-isnad matlub fid din. Isnad perkara yang diperlukan dalam agama. Dia sesuatu yang penting, sesuatu yang mesti ada dalam agama. Qad raghabat ilaihi a'immatu syar'il matin. Para ulama telah menggalakkan kita, menunjukkan pelbagai fadilah, mengucapkan pelbagai fadilah, keutamaan sanad
dan mereka turut menjadikan sanad sebagai salah satu kekhususan yang dimiliki oleh umat Islam. Wa hakamu alaihi, dan mereka juga menetapkan bahwa sanad adalah salah satu sunnah daripada sunnah-sunnah agama. Nah, beliau lalu menyebutkan ucapan berbagai ulama untuk membuktikan perkara ini. Jadi jawaban Abdul Hayy Al-Laknawi jelas bahwa sanad adalah matlub. Sanad adalah bagian daripada agama. Sanad adalah sesuatu yang penting dalam agama. Dan beliau kemudian menyebutkan berbagai dalil yang diambil daripada para ulama yang membuktikan, menyokong kesimpulan beliau tersebut. Beliau mengatakan, qala Ibnu Mubarak, al-isnadu minad din. Walaula al-isnad laqala man syaa ma syaa. Imam Ibnu Mubarak mengatakan isnad adalah bagian daripada agama. Sekiranya bukan isnad, niscaya orang yang sebarang orang boleh cakap sebarang perkara yang dia nak ucapkan. Jadi Imam Ibnu Mubarak adalah imam hidup pada masa tabi'in. Beliau meninggal 181 Hijrah, dan ucapan beliau menunjukkan pandangan para ulama pada zaman tersebut yang memandang sanad sebagai sesuatu yang paling penting, sesuatu yang sangat diperlukan dalam agama, dan beliau menunjukkan bahwa sanad adalah cara umat Islam pada zaman tersebut untuk memastikan mana yang termasuk dalam bagian agama dan mana yang bukan bagian agama. Sebab beliau mengatakan kalau bukan sanad, semua orang boleh cakap sebab apa yang dia kehendaki. Dia boleh kata ini halal, ini haram, akan tapi dengan sanad kita boleh tanya dia di mana dalil atau apa asas daripada ucapan tersebut. Wa anhu mathalul ladzi yatlubu amra dinihi bila isnadin kamathalil ladzi yartaqis satha bila sullam. Beliau juga mengatakan perumpamaan orang yang mencari perkara agama, yakni belajar ilmu agama tanpa sanad, seperti orang yang naik ke atas atap tanpa tangga. Wa qala Sufyan ats-Tsauri al-isnadu silahul mu'min, fa idza lam yakun ma'ahu silah fa bi ayyi syai'in yuqatil. Imam Sufyan ats-Tsauri mengatakan sanad adalah senjata seorang mukmin. Jika dia tak memiliki senjata, maka dengan apa dia akan berperang nanti? Jadi sanad itu yang akan menjadi alat kita untuk mempertahankan diri. Sanad juga menjadi alat untuk kita menyerang hujah orang lain. Jadi itulah makna ucapan Sufyan apabila mengatakan sanad macam senjata. Sebab dengan senjata, maksudnya kita boleh mempertahankan diri. Kalau orang nak tanya pandangan kita apa sandarannya, kita boleh sebut bahwa sanadnya adalah seperti ini, diriwayatkan oleh si fulan dan seberikutnya. Pada masa yang sama kita boleh attack orang lain dengan cara melihat atau meminta dia untuk menunjukkan sanadnya. Jika dia tak boleh, maka gugurlah hujah dia. Wa qala Syafi'i, masalul ladzi yatlubul hadis bila isnad kamasali hatibil lail. Kata Imam Syafi'i, perumpamaan orang yang mencari hadis tanpa sanad seperti orang yang mencari kayu bakar di tengah malam. Ini adalah satu peribahasa atau simpulan bahasa di kalangan bangsa Arab, yaitu apabila orang mencari kayu bakar di tengah malam dalam keadaan yang sangat gelap, sering kali berlaku dia ingat kayu bakar, ternyata dia adalah ular. Boleh dipatuk ular dan boleh mati. Begitu juga perumpamaan orang yang belajar hadis tanpa memiliki sanad. Kata Imam Syafi'i, seperti orang yang cari kayu bakar di tengah malam. Jadi dia ingat hadis itu boleh jadi hujah, padahal tidak boleh menjadi hujah karena dia tak mengetahui sanad hadis tersebut. Kaza fi syarhil mawahibil laduniyah li Muhammad ibn Baqi al-Zurqani. Wa fihi aydan fi tarikhil hakim, fi tarikh al-hakim an Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali qal kana Abdullah ibn Tahir idza sa'alani an haditsin fa dzakartuhu lahu bila isnad sa'alani an isnadihi wa yaqul riwayatul hadits bila isnad min amaliz zamna
fa inna isnadal hadis karamatun minallah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat daripada dalam Tarikh Al-Hakim. Hakim adalah tarikh Imam Hakim Naisaburi. Beliau memiliki sebuah kitab yang bertajuk Tarikh Nisabur. Tarikh Nisabur. Sekarang ni dah tak dijumpai lagi. Dan kata Imam As-Subki, Tarikh Nisabur adalah Sayyidut Tawarikh. Adalah kitab tarikh yang paling besar, yang paling sempurna, berbincang berkenaan dengan semua ulama-ulama yang pernah berada di Nisabur. Nisabur, tuan-tuan, pada masa itu adalah setingkat dengan Baghdad dalam ketinggian sanad dia, dalam bilangan huffaz dia, dan dalam kepakarannya dalam ilmu hadis. Jika Imam Hakim menulis Tarikh Nisabur, beberapa tahun kemudian Imam Al-Khatib Al-Baghdadi menulis Tarikh Baghdad. Dan sekarang Tarikh Baghdad masih dapat kita jumpai dan berjilid-jilid kitab tersebut, tapi Allah menentukan bahwa kitab Tarikh Nisabur tidak boleh kita jumpai pada hari ini, dan dia adalah salah satu kehilangan yang besar bagi pengkaji hadis pada hari ini, satu musibah besar bagi pengkaji hadis dan terutama juga pada seluruh pelajar Islam lainnya. Nah, dalam Tarikh Al-Hakim, beliau meriwayatkan daripada Ishaq bin Ibrahim Al-Hanzali. Ishaq bin Ibrahim Al-Hanzali adalah Ishaq ibn Rahuyah. Beliau adalah guru Imam Bukhari dan kawan rapat daripada Imam Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in dan lain sebagainya. Beliau mengatakan, kana Abdullah ibn Tahir idza sa'alani an hadis. Abdullah bin Tahir apabila bertanya kepada saya berkenaan dengan hadis. Siapa Abdullah bin Tahir? Abdullah bin Tahir ini, tuan-tuan, adalah seorang amir yang ada di Khurasan. Beliau seorang penguasa, seorang pemerintah pada zaman tersebut di Khurasan, dan punya wala kepada Bani Abbas di Baghdad. Dan selain beliau seorang pemerintah, umara, beliau juga seorang yang sangat cinta kepada para ulama. Dan justru karena kedekatan dengan para ulama, beliau sangat menyukai kepada kalangan ahli hadis dan terutama kepada Ishaq bin Rahuyah dan lain sebagainya. Beliau mengatakan, kana Abdullah bin Tahir idza sa'alani an hadis fa zakartuhu lahu bila isnad sa'alani an isnadihi. Abdullah bin Tahir, kalau saya bertanya kepada saya berkenaan dengan hadis, lalu saya sebutkan kepada beliau hadis tersebut tanpa menyebutkan sanad, beliau akan tanya, mana isnadnya? Wa yaqul, beliau turut mengatakan, riwayatul hadis bila isnad min amaliz zamna. Beliau mengatakan meriwayatkan hadis tanpa sanad ini kerja orang sakit. Fa inna isnadal hadis karamatun minallah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini maudhi syahidnya. Periwayatan hadis dengan sanad adalah karamah, kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita boleh analisis sedikit berkenaan dengan beberapa ucapan ini. Nah, kita boleh melihat bahwa Imam Ibnu Mubarak menunjukkan sanad begitu penting, bagian daripada agama, sebab fungsi sanad adalah memastikan mana yang benar-benar bagian daripada agama dan mana yang bukan bagian daripada agama, dan sanad fungsinya juga adalah untuk menghalang ucapan-ucapan yang direka-reka berkenaan dengan agama. Dan Sufyan As-Sauli juga mengatakan bahwa isnad adalah senjata yang dimiliki oleh seorang ahli hadis untuk mempertahankan agama ini. Soalan, apa yang dimaksud dengan sanad ini sebenarnya? Tentulah, tuan-tuan, yang dimaksudkan dengan sanad pada ucapan para ulama ini adalah sanad pada zaman riwayah, yaitu pada zaman mutaqaddimin. Apabila fungsi sanad adalah macam fungsi footnote kita pada hari ini. Jadi kalau kita buat tesis misalkan, PhD ataupun master, maka setiap kali kita menetapkan sesuatu perkara dalam tesis kita, maka kita mesti meletakkan rujukan dia di mana.
Kita tak boleh terus mendakwah bahwa perkara ni macam ni, perkara ni macam ni, hukum ni seperti ini, hukum ni macam ni. Melainkan kalau ada rujukan dia. Dan rujukan tersebut yang akan mempertahankan kita atau menjatuhkan kita. Itu sebabnya kata Sufyan Ats-Tsauri seperti itu. Dengan rujukan ni, kalau bukan karena rujukan, semua orang boleh senang buat tesis. 2-3 hari dah selesai buat tesis. Dia boleh submit dapat PhD esok hari dah. Kenapa? Dia boleh goreng banyak. Dia boleh banyak sebut apa yang dia nak sebut dan tak ada sesiapa yang akan tausik. Pastikan apakah ucapan awak ni betul, apa sandarannya dan lain sebagainya. Nah, pada zaman tu fungsi isnad adalah sekali lagi macam fungsi footnote dalam memastikan rujukan apa yang kita nak sampaikan, apa yang kita sampaikan dalam kertas kerja kita, dalam tesis kita dan dalam disertasi kita. Nah, itu sebabnya apabila kita memikirkan perkara ini lebih dalam lagi, menurut saya Islam sejak awal lagi mengingatkan kita bahwa kita adalah agama yang agama isnad. Kita adalah punya tradisi sanad, yaitu memiliki suatu cara perbincangan ilmiah yang tidak terlepas begitu saja. Setiap dakwaan mesti ada rujukan. Setiap dakwaan mesti ada rujukan. Dan bila berlaku perkara ini, berlaku sejak 1000 tahun yang lalu. Apabila a'immah kita menyebutkan isnad minad din. Bahwa sanad adalah bagian daripada agama. Justru apabila kita nak bawa dalam konteks kita pada hari ini, adalah sangat membimbangkan sekali, merugikan sekali apabila tradisi ini sama sekali tidak kita lanjutkan pada hari ini. Apabila setiap orang, terutama di kalangan kita pada hari ini, yang mendakwa, mengajarkan perkara-perkara yang baru, apabila sama ada berkaitan dengan akidah, dengan fiqh dan lain sebagainya, tanpa rujukan sama sekali. Ini yang berlaku apabila masyarakat kita telah kehilangan tradisi isnad. Setiap orang mendakwa sesuatu apa yang dia nak kehendaki. Ini yang menjadi sebab mengapa pemikiran menyimpang daripada akidah Islam tersebar. Ini yang menyebabkan kenapa ramai orang yang kemudian mendakwa bahawa Islam mengajarkan kita macam ni, teknik macam tu. Dan apabila kita tanya apa sandaran awak, apa isnad awak, siapa yang mengajarkan perkara ni kepada awak, dia tak akan boleh menunjukkan sanadnya sama sekali. Faiza, ini yang disebutkan oleh Imam Ibn Mubarak. Jika ditanya mana isnadnya, baki. Dia diam, tak boleh cakap apa-apa. Dan ini menunjukkan bahawa dia bukan bagian daripada agama Islam. Dan tradisi ini sekali lagi menjadi tradisi yang sangat besar dalam tamadun Islam, dalam sejarah ilmu dalam Islam. Dan nanti Imam Abdul Hayy Al-Laknawi akan sebutkan bahawa keperluan terhadap isnad bukan hanya berkaitan dengan hadis saja. Bukan hanya apabila kita menyebutkan suatu hadis ditanya apa sanadnya, akan tetapi keperluan kepada sanad diperlukan apabila kita membincangkan berkenaan dengan fiqh, berbincang tentang akidah, berbincang berkenaan dengan nahwu bahkan, syair dan lain sebagainya. Justru tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok kitab-kitab mutaqaddimin kita, ulama-ulama besar kita di abad ketiga dan keempat Hijrah, setiap kali meriwayatkan sebuah ucapan, mereka akan sebutkan sanadnya. Sama ada ucapan itu berkaitan dengan sejarah, sama ada kaitan itu berkaitan dengan ucapan imam, sama ada berkaitan dengan ucapan penyair dan lain sebagainya. Sebab sanad bagian daripada agama, dan fungsi sanad sekali lagi adalah sebagai footnote kita, rujukan kita dalam mentausik ucapan tersebut. Seolah-olah apabila ulama menyebutkan satu perkara, beliau merasa bertanggungjawab untuk menunjukkan rujukannya di mana.
Dan tentu saja pada abad ketiga dan keempat Hijrah, abad ketiga dua Hijrah, rujukan mereka bukanlah kitab, sebab kitab belum popular pada masa itu. Rujukan mereka adalah living person, living scholar, ulama yang masih hidup. Sama ada ulama yang masih hidup atau sama yang sudah meninggal dunia. Dan yang penting rujukan mereka bukan kitab, akan tapi manusia. Rujukan mereka manusia. Rujukan kita pada hari ini adalah buku. Sebab ilmu kita berada dalam buku. Ulama terdahulu ilmu mereka dalam dada. Justru apabila disebut awak rujukan siapa, maka disebutkan isnad dia, menunjukkan siapa orangnya yang akan memberitahu kita bahwa maklumat itu berasal daripada siapa, dan dia akan tunjukkan semula bahwa dia pun menerima maklumat itu daripada orang lain sebelum dia hingga kepada sumber asal maklumat tersebut. Nah, soalan ini kemudian membawa kita pada soalan berikutnya. Jika fungsi sanad seperti itu pada abad mutaqaddimin, adakah fungsi sanad seperti itu juga pada hari ini? Adalah soalan yang sangat penting. Apabila fungsi sanad pada saat itu, pada abad ketiga dan kedua, keempat Hijrah adalah seperti itu, sebagai tausik maklumat, sebagai rujukan untuk menunjukkan di mana maklumat itu berasal. Soalan kita sekarang ini adalah, adakah sanad masih berfungsi seperti itu ataukah sudah berubah? Dan saya boleh katakan bahwa fungsi sanad pada hari ini sudah sangat berubah. Dan perkara ini disebutkan oleh Imam Ibn Salah dalam kitab Al-Muqaddimah. Muqaddimah Ibn Salah, berkali-kali beliau, bukan cuma satu kali, menyebutkan bahwa fungsi sanad pada zaman beliau adalah hanya ibqa silsilah al-isnad allati hiya khasisah min khasais umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fungsi sanad pada zaman beliau, Imam Ibn Salah meninggal pada 643, adalah bukan lagi seperti fungsi sanad pada abad ketiga, keempat, dan sebagainya. Pada abad berikutnya, abad ke-6, bahkan abad ke-6 dan ke-7, dan bahkan kata Imam, sebenarnya fungsi sanad sudah mulai berubah sejak abad ke-6. Kalau tuan-tuan tengok Muqaddimah Jamil Usul, Imam Ibn al-Asir menyebutkan bagaimana sanad itu sudah mulai sangat berubah dan sudah tidak lagi diberikan perhatian besar, bahkan tidak lagi dimasukkan dalam kitab-kitab hadis sejak abad ke-6 Hijrah. Beliau mengatakan bahwa sebab fungsi sanad sekarang sudah tidak lagi seperti fungsi sanad pada zaman dahulu. Kalau fungsi sanad pada zaman dahulu adalah menunjukkan rujukan dia kepada imam siapa, fungsi sanad pada abad berikutnya rujukan pada hari ini adalah kembali kepada kitab. Nah, justru sekali lagi fungsi sanad sudah berubah, sudah mulai menurun, dan kita pun nampak bahwa sejak abad ke-6 Hijrah fungsi quality sanad sudah sangat-sangat berkurang berbanding quality sanad yang ada pada zaman dahulu. Pada zaman dahulu fungsi sanad ditentukan oleh kekuatan, adalah dan dhabat seorang perawi. Akan tapi pada 6 Hijrah dan seterusnya, bahkan menurut saya bukan cuma 6 Hijrah tapi abad ke-5 Hijrah, sudah berlaku fungsi sanad tidak lagi dilihat kepada kekuatan perawi tersebut, akan tapi sejauh mana dia boleh jaga kitab dia dengan baik. Sama ada kitab tersebut terjaga daripada tahrif, tashif dan lain sebagainya, ataukah tidak. Dan ini yang disebutkan oleh Imam Al-Hakim dalam kitab Ma'rifah Ulumul Hadis, disebutkan juga oleh Imam Baihaqi. Bahkan Imam Baihaqi mengatakan dalam sebuah kitab dia bahwa setengah ulama hadis pada zaman beliau, masyayikh hadis pada zaman beliau, baca kitab hadis pun tak mampu. Kemampuan mereka untuk membaca hadis pun tak boleh. Ini menunjukkan bahwa kualiti muhaddisin sudah menurun banyak pada abad beliau, yang kemudian Imam Ibn Salah dengan kitab beliau yang bertajuk Ulumul Hadis berusaha untuk mengembalikan semula kualiti hadis yang sudah sangat menurun itu dengan cara menulis kitab
ulumul hadis sebagai satu pembaharuan yang sangat hebat dan ingin memberikan kebangkitan semula dalam ilmu hadis. Nah, soalan berikutnya, jika sanad sudah berubah, tidak lagi seperti taqaddimin, sekarang kita apakah masih diperlukan lagi untuk mengambil sanad, mengumpul sanad, dan lain sebagainya? Menurut saya masih diperlukan, sebab dia adalah bagian daripada tradisi ahlul hadis. Itu yang pertama. Yang kedua, sanad juga diperlukan sebagai usaha kita untuk mempertahankan salah satu kelebihan umat Islam yang tidak dimiliki oleh umat-umat yang lain, yaitu isnad. Dan sebab umat lain tak ada yang memiliki sistem riwayat seperti umat Islam, isnad seperti ini. Justru kita sebagai umat Islam, apalagi seorang yang punya minat kepada hadis, maka dia mesti memberikan perhatian besar kepada penjagaan tradisi ini. Akan tapi pada masa yang sama kita perlu ingat bahwa perkara itu adalah sekedar tradisi. Dan kita kena ingat apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Hajar dalam Nukat, dan Imam Ibn Syamah juga dinukil oleh Imam Ibn Hajar dalam Nukat juga, yang beliau mengatakan bahwa isnad memang diperlukan, akan tapi jangan berikan kita perhatian terlalu besar kepada isnad sehingga kita mementingkan sanad, tidak mementingkan riwayah. Mementingkan riwayah, tidak mementingkan riwayah. Yang paling baik adalah kita memiliki penguasaan yang hebat dalam ilmu riwayah. Kita baca Sahih Bukhari, kita fahami apa mutiara-mutiara ilmu yang terdapat dalam Sahih Bukhari daripada aspek sanad dia, daripada aspek ilal dia, daripada aspek hukum dia, daripada aspek pengajaran dia, bagaimana perbahasan dia, dan lain sebagainya. Pada masa yang sama kita punya formality riwayah, sanad yang menghubungkan kita dengan Imam Al-Bukhari. Dan perkara ini diingatkan oleh ramai para ulama muasirin kita nih juga. Antara lain Syekh Abdul Aziz Al-Ghumari, Syekh Abdullah Al-Ghumari, juga yang mengingatkan kepada murid-murid beliau untuk jangan fokus sangat kepada isnad periwayatan, pada masa yang sama kita meninggalkan aspek dirayah, aspek pemahaman dalam hadis. Cukup punya satu isnad pun dah cukup, memadai. Jangan sampai kita terlalu kemaruk sangat nak kumpul semua sanad sampai kita tak ada masa untuk mendalami ilmu hadis, sebab fungsi hadis, ilmu hadis yang paling besar adalah bagaimana kita memahami kandungan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengamalkannya dalam kehidupan, dan juga memiliki kepakaran dalam seperti mana yang diajarkan oleh para ulama hadis kita. Sekali lagi secara ringkas, menurut saya kita kena balance dalam perkara ini. Kita balance dalam ilmu riwayah, balance juga dalam ilmu dirayah, dan perhatian kita dalam ilmu dirayah sepatutnya lebih lagi berbanding perhatian kita kepada ilmu riwayah. Dan alhamdulillah saya nampak banyak perubahan dalam 1-2 tahun belakangan ni. Kita boleh nampak macam setengah kalangan yang dahulunya memiliki pandangan yang agak negatif berkenaan dengan tradisi periwayatan hadis secara bersanad dan sebagainya sudah mulai ada perubahan untuk penghargaan kepada sistem tersebut. Dan saya rasa, dan terlebih lagi saya nampak di para ulama di luar negara yang banyak menganjurkan majlis-majlis riwayah. Dia adalah salah satu perkara yang sangat positif dan wajib bagi kita untuk ambil manfaat daripadanya. Sekali lagi, pada masa yang sama kita kena berikan perhatian yang lebih lagi kepada kandungan hadis daripada aspek dirayah ini. Dan Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi, saya nampak bahwa beliau punya beliau menunjukkan perkara tersebut. Selain beliau menguasai ilmu hadis yang sangat dalam dari sebagai aspek dirayah, aspek ilal, aspek jarh wa ta'dil dengan buku dia Raf' wa Takmil Jarh wa Ta'dil, kepakaran beliau dalam hadisul ahkam, sehingga Syekh
Zahir Al-Kausari mengatakan beliau adalah min a'lamin nas dalam hadis al-ahkam. Pada masa yang sama beliau coba untuk memberikan perhatian juga kepada ilmu riwayah dengan mengambil sanad periwayatan daripada para ulama yang hidup pada zaman beliau. Inilah satu perkara yang menarik dan positif untuk kita laksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tanpa terasa masa sudah 1 jam dan mudah-mudahan ini adalah pembukaan yang berlanjut dengan majlis-majlis berikutnya. Saya pun masih membiasakan diri untuk bercakap seorang diri menghadap kepada kamera ni. Biasa ada orang lain yang suka berbincang dan berada di hadapan saya. Biasanya kalau nampak muka, idea bercurah-curah. Tapi kalau nampak muka sendiri macam tak tahu lagi apa yang nak dicakap. Tapi Alhamdulillah, mudah-mudahan kita boleh lanjutkan semula pada masa akan datang. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.